طب ايه يا ون؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام ساتو ماليزيا، سلام ماليزيا مداني. Kita kudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Saudara, malam ni banyak isu yang kita nak perkatakan, banyak juga isu-isu panas. Namun hari ini yang menarik perhatian saya dalam mukadimah saya ni, saudara, saya hairan kerana manusia bernama Khairi Jamaluddin sudah tidak lagi berada di dalam kabinet. Namun legasi beliau, legasi beliau, apa yang beliau cuba laksanakan sebelum pilihan raya umum yang ke-15, hari ini cuba dihidupkan kembali, tuan-tuan. Apa dia, saudara? Generation Endgame ataupun GAP. Apa yang akan berlaku bila akta produk kawalan produk tembakau dan merokok ini dilakukan pindaan? Apa kesan dia, tuan-tuan? Kesan dia, saudara, anak-anak muda kita yang berusia yang lahir pada 1 hari bulan Januari tahun 2007 dan ke atas, mereka diharamkan daripada menghisap rokok, mereka diharamkan daripada menghisap vape, mereka tidak boleh menyimpan barang-barang larangan ini. Mereka, bak kata orang tu, tidak boleh bekerja di tempat yang mana ada menjual rokok dan vape ataupun barang-barang yang berkaitan dengannya ataupun cartridge-cartridge. Dan mereka tak boleh jadi driver kepada kenderaan-kenderaan kilang-kilang yang menghasilkan produk rokok dan juga vape. Macam-macam, tuan-tuan. Dan ini menyebabkan anak-anak muda kita yang lahir selepas 2007, mereka tak boleh bekerja di 7-Eleven yang ada jual rokok, yang ada jual vape dan sebagainya, kan? Dan mereka tak boleh berkhidmat. Jadi peluang pekerjaan mereka juga menjadi sempit, tuan-tuan. Sesedara yang saya kasih sekalian, kalau dulu zaman Khairi Jamaluddin, kita faham ada agenda-agenda tertentu. Kita pun tahu ada syarikat yang sudah pun bersiap sedia, kerana setiap rokok-rokok akan wujudnya hologram stiker. Maka sudah pasti ada pihak tertentu yang mendapat manfaat. Kita fahamlah kalau dulu zaman KJ ni. Kalau dulu mereka mungkin akan track rokok-rokok ni, maka akan ada pihak yang mendapat faedah daripada tracking system, sama seperti Mas Jatra sebelum ini, saudara. Namun, saudara, saya tak faham bila Khairi Jamaluddin dah tak ada, kenapa kita masih nak meneruskan generation end game ini. Sedangkan kita tahu di Malaysia ni, tuan-tuan, jumlah perokok ni bukan sikit, saudara. Jumlah perokok ada 5 juta orang. 5 juta orang yang merokok daripada 22 juta orang yang menjadi bak kata orang tu menjadi pengundi dalam pilihan raya umum yang ke-15. 5 juta, tuan-tuan, merupakan perokok. Saya tak merokok. Saya tak merokok. Dan saya suka orang tidak merokok. Tetapi, saya sedara, kalau macam negara macam New Zealand umpamanya, bila mereka tak benarkan rakyat dia merokok, mereka masih memberikan alternatif. Alternatif dia ialah vape. Alhamdulillah, kita tengok negara-negara ini berjaya untuk mengurangkan masalah rokok apabila ada alternatif vape diberikan. Tapi kalau vape pun dah tak boleh, rokok pun tak boleh, saya bimbang, tuan-tuan. Sebab sekarang ni pun dia dah mula suruh kita tanam ketum. Lepas ni sekian hari lagi dia dah suruh kita tanam ganja pula. Jadi apa sebenarnya alternatif kepada kawan-kawan kita kadang-kadang yang tension, kadang-kadang yang tak boleh tahan, mesti nak merokok juga ni?
Jadi akhirnya mereka akan berpindah kepada rokok seludup, tuan-tuan. Jadi sebenarnya agenda ini, saudara, menguntungkan orang taikun-taikun macam Datuk Datuk Ben, Kita bukan tak faham yang akan mendapat manfaat kerana mereka merupakan taikun-taikun rokok seludup. Tuan-tuan, kalau nak dikira dari segi taikun-taikun rokok seludup ini, saudara, rokok-rokok seludup ini jauh lebih bahaya daripada rokok-rokok yang dijual di pasaran terang, kerana rokok-rokok ini kandungan nikotin dia, saudara, dapat dikawal oleh Kementerian Kesihatan, tuan-tuan. Tetapi kalau kita tutup pintu untuk anak-anak yang berusia yang lahir selepas 2007 ni, daripada kita benarkan mereka membeli rokok, tak benar mereka membeli vape, akhirnya apa yang akan berlaku? Akhirnya mereka akan berpindah menggunakan rokok seludup yang kandungan nikotin dia mungkin lebih tinggi daripada biasa. Saudara, saya nak beritahu antara sebab BN, Barisan Nasional, hilang banyak undi ialah cadangan yang di apa ni ketengahkan oleh YB Khadi Jamaluddin ini sebelum pilihan raya. Bukan hanya kita hilang banyak undi, tuan-tuan, akibat daripada siksaan demi siksaan yang dilakukan kepada pengundi Malaysia. Orang-orang yang tidak vaksin, tidak boleh masuk shopping komplek. Ini mengurangkan undi Barisan Nasional. Kerana Barisan Nasional sebahagian daripada kerajaan sebelum itu. Nasib baik datangnya Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Dia memberikan kelonggaran dan semenjak itu kita boleh, walaupun tidak vaksin, boleh masuk shopping komplek dan sebagainya. Sebelum tu payah, tuan-tuan. Sebelum tu payah. Kemudian ada macam-macam juga perkara yang cuba dilakukan dengan mewajibkan booster shot dan sebagainya. Hari ini masih lagi ada usaha-usaha daripada pihak-pihak yang tak bertanggungjawab, terutamanya pihak WHO yang mahukan Malaysia menandatangani perjanjian. Kalau sebelum ini, saudara, walaupun kita ahli WHO, tetapi hakikat dan realitinya, saudara, kita tidak terikat untuk mengikut semua kehendak WHO. Tetapi hari ini sudah ada cadangan supaya Malaysia menandatangani perjanjian. Dan bila kita menandatangani perjanjian ini, saudara, akhirnya apa yang akan berlaku? Kita akan terikat. Dan kita, saudara, sistem perundangan kita boleh dikuasai oleh WHO. Sudah, bila dah terikat ya, saudara, segala apa yang sebelum ini bergantung kepada negara kita sama ada nak ikut ataupun tidak ketetapan yang ditentukan oleh WHO, cadangan yang mereka buat, lepas ini kita wajib ikut. Jadi saya tak faham, tuan-tuan, KJ dah tak ada. Kalau dulu bolehlah diarahkan untuk farma niaga membeli vaksin-vaksin walaupun kita tak memerlukan. Ini pun belum selesai siasatan ni. Saya nak beritahu, siasatan ke atas YB Khairi Jamaluddin, siasatan ke atas pihak-pihak Kementerian Kesihatan hari ini, alhamdulillah, bekas Ketua Pengarah Kesihatan dah tak ada. Jadi lepas ni lebih mudah untuk kita siasat. Tetapi kenapa generation endgame ni yang kita tahu ianya akan memberi kesan perlu dibangkitkan sekarang? Saya nak beritahu, bulan depan kita akan membubarkan, paling lewat pun 28 hari bulan Jun, kita akan bubarkan Dewan Undangan Negeri di sekurang-kurangnya 6 buah negeri, tuan-tuan. Negeri Kelantan, Negeri Kedah, Negeri Terengganu, Negeri Selangor, Pulau Pinang dan juga Negeri Sembilan. Jadi saya haraplah besok kita ada apa ni mesyuarat kabinet. Saya harap menteri-menteri kabinet kita dapat memandang perkara ini dengan serius sekali. Kerana saya nak beritahu, ini akan merosakkan. Kita akan hilang undi buta-buta daripada anak-anak muda yang merokok ni. Kalau orang yang mencadangkan generation endgame ni dulu tidak isap rokok, saya boleh terima.
Ini macam-macam benda lain yang yang dia orang hisap, tuan-tuan. Itu yang saya lagilah rasa pelik, saudara. Kalau kita nak buat benda yang baik, alhamdulillah, saya boleh terima. Tetapi tuan-tuan, dalam keadaan hari ini kita nak berhadapan dengan pilihan raya, tanyalah dengan semasak-masaknya. Tanya bukan setakat kabinet, rakan-rakan yang duduk dalam mesyuarat kabinet, tanya juga dengan ahli-ahli parlimen yang akan menerima padah, terutamanya rakan-rakan kita yang akan berhadapan dengan pilihan raya di 6 buah negeri ini. Apa akan jadi kalau kita teruskan rancangan YB Khairi Jamaluddin ni, tuan-tuan? Parah, saudara, parah. Saya nak beritahu dengan saudara, hari ini kalau kita tanya dengan kawan-kawan yang berada di parlimen, apa kesan dia kepada ekonomi kita? Kita tak boleh nafikan bahawa kita mendapat hasil juga. Hasil yang kita berjaya kutip melalui kutipan cukai rokok, hasil yang kita berjaya kutip melalui kutipan cukai vape. Vape ni saudara, saya nak beritahu, Malaysia ni antara pengeluar vape yang terbesar di dunia, tuan-tuan. Tak nombor satu, nombor dua. Mereka ada kilang-kilang yang besar di dalam negara ni, dan ianya menyumbang kepada cukai pendapatan kita juga. Adakah kita bersedia dalam keadaan negara kita ini, dari segi ekonomi kita, kita memerlukan kepelbagaian, our source of income ni perlu di diversify ataupun dipelbagaikan. Kita dah ada pendapatan yang cantik daripada sumber-sumber ini, tiba-tiba kita nak bunuh. Dan saya nak beritahu, kalau rokok mungkin toke-toke yang menguasainya. Tetapi kalau dari segi vape umpamanya, yang akan terkesan kebanyakannya peniaga-peniaga pengilang-pengilang Bumi Putra juga. Tolong tengok benda ni dengan seteliti mungkin, tuan-tuan. Kita tengok, daripada 5 juta orang yang merokok dalam negara kita ni, bila diadakan petisyen oleh Malaysia Bersuara, 1 juta orang tanda tangan, tuan-tuan. 1 juta orang tanda tangan meminta supaya gig ini tidak dilaksanakan. Saudara, berapa banyak impak dia kepada 6 buah negeri yang akan berhadapan dengan pilihan raya ni. Kenapa tak tangguhkan dulu perkara ni? Kenapa tak teliti dengan semasak-masaknya? Kenapa kita nak meneruskan dengan melakukan sesuatu yang akhirnya akan memberikan impak yang sangat negatif kepada politik negara kita? Hari ini dah terlalu banyak isu. Saya yakin kita memang semua berusaha bersama-sama untuk menjawab isu-isu semasa, terutamanya bila keputusan telah dibuat. Tetapi hari ini kabinet berpeluang untuk mengelakkan daripada mengambil satu keputusan yang boleh memudaratkan keputusan pilihan raya kita di 6 buah negeri ini. Elaklah daripada membuat keputusan itu sekarang. Kalau boleh tangguh-tangguhlah. Ini pandangan saya, tuan-tuan. Okey. Jadi kita buka pada sesi soal jawab. Kita tak naklah kerajaan buat perkara ni secara tergesa-gesa. Kerana bila gag ini diteruskan, tuan-tuan, bermaharaja lela lah toke-toke rokok seludup ni. Bila toke rokok seludup ni, saudara, bermaharaja lela, kerajaan juga akan hilang pendapatan daripada sumber halal daripada rokok-rokok yang kilang-kilang rokok ni bayar cukai. Pengeluar-pengeluar rokok ni dibayar cukai. Pengeluar-pengeluar vape ini bayar cukai. Jadi kenapa kita nak menggalakkan perkara-perkara yang haram ini berbanding dengan benda-benda yang kita boleh kutip cukai dan mendapat manfaat yang boleh kita kembalikan semula kepada rakyat, terutamanya dalam membiayai kos kesihatan dan sebagainya. Dan tidak ada, kalau rokok tu memanglah ada kajian saintifik yang memang sangat memudaratkan. Itu pun saya setuju juga. Tetapi mudarat daripada vape jauh lebih kurang berbanding dengan mudarat daripada rokok. Memang tak dinafikan ada pakar-pakar di Amerika yang mengatakan bahawa
vape ini bahaya. Tetapi tuan-tuan kena tahu juga, kebanyakan pakar-pakar ini pun ditaja oleh syarikat-syarikat tembakau. Jadi saya dah cakap benda ni bukan sekali lah, banyak kali saya cakap. Jadi kita tolonglah, kita kaji dulu dengan semasak-masaknya. Jangan main laksanakan. Kita refer kepada stakeholder jugalah. Kita refer juga kepada orang yang terlibat dalam industri ni. Pengguna dah bersuara, lebih kurang 5 juta ni, sudah pasti akan marah, dan mereka akan translate dengan tidak mengundi kita dalam pilihan raya. Kemudian macam mana pula pemain industri? Pemain industri juga pembayar cukai. Bukan hanya mereka lepas ni dah tak boleh bayar cukai macam dulu, tetapi apa akan jadi, tuan-tuan? Apa akan jadi, sesedara? Ramai usahawan-usahawan Bumi Putra dalam industri vape akan terkesan. Baru je nak hidup, ekonomi ni bawah Perdana Menteri ke-10 ni baru nak recover. So bagilah masa untuk diorang ni recover dulu, sebelum kita tutup sana, tutup sini, kita halang periuk nasi orang, fikir masak-masak. Okey, silakan untuk sebarang soalan. Okey, Tok, apa pendapat Datuk tentang kenyataan Isyaf Jalil yang mencadangkan Datuk Seri Najib Razak dikenakan tahanan rumah sementara menunggu proses pengampunan dirajanya selesai? Okey, pandangan Isyaf ni, okey, saya pun memang mengharapkan supaya Datuk Seri Najib ini setidak-tidaknya, kalaupun kita tak boleh berikan pengampunan penuh, kita boleh bagi sama ada pengampunan biasa. Yang mana kalau dia dapat pengampunan biasa, dia tidak boleh berpolitik, dia kena tunggu selepas 5 tahun. Tetapi kena faham, kenyataan yang dikeluarkan oleh setusha, setusha Majlis Pengampunan Diraja, dia kata bahawa apabila tiba masa yang sesuai, maka kes petisyen Mahkamah Datuk Seri Najib akan didengari. Kita kena faham apa maksud dia bila tiba masa yang sesuai, dan bila apa ni, prosedur itu dipenuhi. Maksud dia ialah Datuk Seri Najib kena melalui proses menjalani hukuman sekurang-kurangnya 1/3 daripada tempoh hukuman. Dia kena 12 tahun penjara. Kalau 1/3 daripada tempoh hukuman, maknanya dia kena melalui setidak-tidaknya, dia kena melalui setidak-tidaknya 4 tahun penjara. Kalau dia dah melalui 4 tahun penjara, barulah lembaga pengampunan mengikut prosedur biasa, standard operating procedure, boleh bawa benda ni untuk didengari oleh lembaga pengampunan diraja. Memang ke bawah Dato' Aku, dia ada kuasa, boleh-boleh masa dia boleh tarik fail. Boleh. Okey. Tapi kalau ikut prosedur seperti mana yang diperkatakan oleh setusa Majlis Pengampunan ni, maknanya dah lepas 4 tahun baru boleh dipertimbangkan untuk didengari oleh kebawahduli tuanku dan lembaga pengampunan. Dan kuasa yang ada pada tuanku ada 4. Pertama, memberikan pengampunan penuh. Kedua, memberikan pengampunan biasa. Okay. Maknanya kalau pengampunan penuh tu, dia tak ada rekod langsung. Dia terus boleh berpolitik balik. Kalau dulu dia ada gaji, gaji dia dibayar balik. Termasuk pencen tu? Semua sekali. Itu pengampunan penuh. Tuanku boleh bagi pengampunan penuh, pengampunan biasa, atau tuanku boleh kurangkan hukuman. So apa yang Isyam Jalil cakap tu sebenarnya sebahagian daripada pengurangan hukuman. Tidak ada undang-undang dalam negara ni yang mengatakan bahawa seorang tahanan tu boleh ditahan di rumah. Tak boleh. Tak boleh.
Kecuali kalau orang tu dia ada tempoh tertentu dan ending dia tu dia under parole. Ha, dia mungkin ditahan. Sebenarnya dia dah hampir bebas lah, pra bebas. Bawah parole, dia tak boleh keluar dari kawasan tu. Ataupun malam dia mesti berada dalam rumah. Contohnya tahanan-tahanan ISA dulu. Lepas dia dibebaskan, kalau dia bebas bersyarat, sebelum pukul 6 petang dia mesti duduk dalam rumah, tak boleh keluar. Bang tu. Ha. Tetapi untuk penjenayah, tahanan penjenayah, tidak boleh. Kecuali dia kalau dia bawah perol, itu boleh. Jadi yang membolehkan Datuk Najib itu ditahan di rumah sekiranya keputusan lembaga pengampunan memutuskan supaya Datuk Sri Najib direngankan hukuman, tak perlu di ke penjara, dia ditahan di rumah. Ha, boleh. Jadi kuasa tu terletak di bawah budi bicara ke bawah Duli Tuanku yang Tuan Agong di bawah perkara 42. Ataupun yang keempat, ke bawah Duli Tuanku boleh menangguhkan hukuman. Contohnya Tuanku titahkan, Tuanku titahkan supaya Datuk Sri Najib ditangguhkan hukuman. Sebab apa? Atas alasan apa? Sebab sedang disiasat kenyataan yang dikeluarkan oleh Tommy Thomas yang menunjukkan, yang menyatakan bahawa pendakwaan ke atas Datuk Sri Najib, ke atas Datuk Sri Zahid bermotifkan politik, berniat jahat, disebabkan campur tangan eksekutif, pelantikan ketua hakim negara pun tidak mengikut pelantikan daripada cadangan Judicial Appointment Commission, tidak berpastikan daripada undang-undang. Jadi Tuanku ada alasan. Ataupun selepas ini bila jolo balik, bila jolo balik, maka jolo didakwa, bila ditemukan benda-benda baru macam ni, ada alasan untuk sama ada dibicarakan semula kes Datuk Sri Najib, ataupun Tuanku boleh bagi pengampunan diraja, atau menangguhkan hukuman sementara menunggu hasil RCI ataupun hasil pendakwaan ke atas Hakim Nazlan dan sebagainya. Boleh? Boleh. Tetapi kena ada move ke arah itu dulu. Dan ini hanya boleh berlaku sama ada titah Tuanku untuk mendengar petition pengampunan diraja Datuk Sri Najib, atau mungkin peguam negara mengambil keputusan untuk mendakwa, contohnya Hakim Nazlan. Benda-benda ni boleh berlaku. Ataupun mungkin bila terbongkarnya satu demi satu perkara di bawah RCI ke atas buku Justice in Wilderness yang ditulis oleh YB, oleh Tan Sri Tommy Thomas, ini juga boleh menyebabkan Datuk Sri Najib boleh dibebaskan ataupun ditangguhkan ataupun direngankan hukuman. Ringan hukuman ni dia ada banyak, sama ada 12 tahun tinggal 4 tahun ataupun daripada penjara di Kajang dia letakkan penjara di rumah, itu boleh berlaku. Maknanya tu UMNO memang ada usaha untuk pendakwaan semula Nazlan, kita bergerak ke arah itu. Cuma banyak benda kita tak boleh cerita kat publik lah. Faham tu. Sebab kita sebahagian daripada kerajaan. Jadi kebanyakan daripada usaha-usaha yang dilakukan ianya dilakukan melalui mesyuarat kabinet. Apa yang kita suarakan ianya dilakukan oleh mesyuarat kabinet. Ini kita kena faham. Betul. Okey. Tok, ni ada satu soalan kelakar tu. Kenapa Sanusi pakai baju rasmi tentera di lima sedangkan pegawai kerajaan lain pakai pakaian suit je tu? Itulah kadang-kadang bila dia tak tahu bila masa nak pakai suit. Menteri Pertahanan pun pakai suit, dia nak pakai baju tentera tiba-tiba. Saya agak setujulah dengan pandangan kawan-kawan di Media Harapan. Saya beranggapan bahawa amat memalukan orang yang obesiti ni memakai baju angkatan tentera. Sebab kebanyakan pegawai-pegawai tentera laut kita, tentera laut, badan fit, tegak-tegak, dia seorang yang berat.
So lain kali tu bila nak pergi sesuatu majlis ni, check lah dulu pakaian apa yang awak pakai, kan? Tak adalah malu tersipu-sipu. Okay? Okay, Tok. Ada tentang Sanusi juga, kenyataan beliau baru-baru ni yang mendakwa negeri Kedah diarah untuk jadi miskin kerana ni ada orang tanya ni eh. Dia kata tangguhkan hukuman Datuk Seri Najib eh. Beliau tidak diberikan keadilan. Kalau tanya orang macam saya, setuju. Saya dah berbuih dah cakap bahawa memang Datuk Seri Najib tidak mendapat keadilan. Betul lah tu. Tetapi sekarang ni kita kena faham eh, di mahkamah tinggi seorang hakim, di mahkamah rayuan tiga orang hakim dan empat orang hakim, di mahkamah persekutuan tambah lagi lima orang hakim, sembilan orang hakim. Kemudian kita pergi ke mahkamah yang dipanggil semakan kehakiman ke atas keputusan hakim di mahkamah persekutuan, tambah lagi lima orang hakim. Berapa hakim dah semua sekali? 14 tu. 14 orang hakim. Daripada 14 orang hakim ni, satu orang je eh, yang berpandangan sama macam saya, sama macam sahabat kita ni. Tetapi lagi 13 ini pandangan dia lain. Kita pun faham lah, mereka ni lantikan ketika zaman Tuan Dr. Mahathir. Jadi memang saya tak nampak lah Datuk Najib boleh mendapat keadilan. Cuma kalau kita nak bebaskan Datuk Seri Najib ataupun nak memberikan dia house arrest, kita tak boleh pakai hujah macam ni. Sebab sistem kita ni, sistem kehakiman kita memutuskan dia bersalah. Eh? Jadi walaupun kita berpandangan dia tak bersalah, walaupun satu dunia pun tahu orang the main culprit is Jolo, yang dibantu oleh Zeti Akhtar Aziz, yang dibantu oleh Noor Mohamad Yaakob, yang dibantu oleh Nick Faisal dan rakan-rakan sekutu yang sewaktu dengannya. Tapi selagi orang-orang ni tidak didakwa, selagi itulah tidak akan ada keadilan ke atas Datuk Seri Najib. Dan tak mungkin Datuk Seri Najib pengampunan dia itu hanya boleh bersandarkan kenyataan yang dikeluar oleh seorang hakim. Kalau kebawah duli tuanku nak berikan pengampunan kepada Datuk Seri Najib, itu atas pertimbangan dia sendiri. Atas pertimbangan dia sendiri. Tuanku pun banyak membaca, banyak juga dia tahu perjalanan kes ni. Dia tahu ada bukti-bukti baru yang nak dikemukakan oleh peguam Datuk Seri Najib, tak dapat dikemukakan. Semua tuanku tahu. So atas dasar itulah kita harap kebawah duli tuanku mempertimbangkan supaya Datuk Seri Najib diberikan pengampunan. Amin. Okey. Okey tak. Soalan lain. Okey. Ya. Mengenai Sanusi juga, kenyataan beliau baru-baru ini yang mendakwa negeri Kedah diarah untuk menjadi miskin kerana terikat pada dasar kerajaan persekutuan yang menumpu pada industri padi yang dianggap Sanusi sebagai tanaman murah. So, sekarang ni dia nak tukar jadi tanam apa? Tanam ganja. Ketua. So, terpulanglah kepada kerajaan untuk memutuskan. Sama ada untuk menukar sawah padi kita ni kepada ladang ketum ataupun ladang ganja, seperti mana yang dikenaki oleh Sanusi. Kita kena ingat bahawa bekalan beras kita ni pun tak mencukupi. Beras tempatan pun tak mencukupi. Kita banyak kita import. Kalau negeri Kedah yang kita tahu, negeri jelapang padi. Ya, betul. Dah tak nak tanam padi, semua nak tanam ketum. Lepas ni bersiap sedia lah. Ketum jadi makanan uji kita. Lagi rosak anak-anak kita. Kena ingat bila kita start menanam ni, kita tak boleh kawal dia orang ni daripada selai dua lai bawa balik rumah. Betul. Kalau setakat dia rebus ketum tu untuk mengurangkan kencing manis dan sebagainya, tak apa. Kalau dah campur dengan ubat nyamuk dan sebagainya, apa jadi? Ya, Tok. Itu yang kadang-kadang bila orang tanya soalan, dia jawab rapu. Hai je. Kau tahulah apa yang aku masukkan kan?
Okey, ada lagi? Ada tu. Ya. Okey, ada orang mempersoalkan di mana suara ketua-ketua dan AJK-AJK bahagian yang menang pemilihan tempoh hari ketika UMNO ketika ini yang diserang segenap penjuru oleh musuh. Kan? Harap okay. Datuk dapat menyedarkan mereka dan jangan biar mereka memekakkan telinga ketika mendengar parti sendiri diserang. Saya yakin bukan mereka memekakkan telinga. Kita kena faham bahawa bukan semua orang ada kemahiran untuk menjawab isu-isu semasa ni. Ada orang ada kemahiran menjawab isu semasa, ada orang kemahiran dia cari duit, lepas tu dia bantu parti. Ada orang kemahiran dia mentadbir organisasi. Jadi kalau nak buat kerja surat menyurat ke tak kerja apa semua, dia orang boleh menyumbang dari segi ni. Bukan semua orang menyumbang dengan bersuara. Tetapi hari ni saya yakin ahli-ahli parti kita ni sekarang ni semua nak menjaga parti kita. Jadi saranan saya kepada mereka ni semua, setidak-tidaknya mainkanlah peranan untuk kuatkan parti. Kalau tak boleh bercakap macam kita bercakap ni, setidak-tidaknya tekanlah button share. Tekanlah button share. Itu penting. Tapi kalau ada rasa tanggungjawab, keadaan kita dah parah sekarang ni. Memang letih kita menjawab ni setiap hari ni, memang letih. Tetapi kalau kita ada ramai kawan-kawan yang tolong share apa yang kita sediakan, bahan yang kita sediakan, jawapan yang kita berikan. Kemudian ada pula kawan-kawan tolong potong pendek-pendek. Kita pun sekarang ni masih menunggu green light ni. Bila kita dah ada office kita dah, kita dah ada pegawai-pegawai kita, kita dah boleh susun semua sekali, insyaAllah kita pun dah ada jentera untuk buat kerja potong-potong video ni. Kita tak harapkan sukarelawan lagi. Tapi sementara waktu ni, siapa ada kemampuan untuk potong tu potong. Keluarkan dekat Facebook, TikTok, kemudian YouTube, WhatsApp, Twitter, masing-masing. WhatsApp sama juga. Ni WhatsApp saya nak beritahu tuan-tuan. Okey. WhatsApp ni hari ni dia ada dua. WhatsApp ni ada dua, apa kata orang tu, dua features yang menarik tuan-tuan. Apa features WhatsApp yang menarik? Saya ambil contoh Okey. Features yang menarik Pertama sekali, kita ada apa yang dipanggil sebagai broadcast list. Hari ni saya nak ajar tuan-tuan Contohnya macam ni kita ada apa yang dipanggil sebagai broadcast list. Okey. Ahli-ahli UMNO, ahli-ahli parti kita ataupun ahli-ahli Pakatan Harapan, apa yang tuan-tuan boleh buat ialah setiap apa yang kita kongsi, contohnya malam ni kita buat live, selain daripada tuan-tuan tekan button share Facebook tuan-tuan ataupun di tempat lain ni, tuan-tuan boleh copy link tu kemudian hantar kepada kawan-kawan melalui WhatsApp. Tapi kalau hantar satu persatu, ini memakan masa yang sangat lama. Jadi saya cadangkan dekat kita punya WhatsApp ni, kalau pakai iPhone iPhone dia lain, Android dia lain. Kalau pakai iPhone, atas sekali tu belah kiri dia ada tulis broadcast list. Belah kanan tu new group. Apa beza antara broadcast list dengan new group? Okay. New group ni dia dalam tu ialah group WhatsApp. Group WhatsApp. Maksudnya di dalam group WhatsApp ini tuan-tuan boleh add contohnya group WhatsApp keluarga. Tuan-tuan add mak tuan-tuan, bapak tuan-tuan, adik, beradik dan sebagainya, create satu WhatsApp group. Bila tuan-tuan hantar, dia orang boleh reply. Tapi kalau kita buat WhatsApp politik ni, kadang-kadang dah terlalu ramai Bila dah terlalu ramai sesedara, orang dah
langsung tak baca dah grup WhatsApp ni kadang-kadang. Langsung tak baca. Jadi ini kadang-kadang mesej tak sampai. Itu kelebihan apa yang dipanggil sebagai broadcast list, yang sebelah kiri tu. Broadcast list ni pula tuan-tuan, okay, tuan-tuan boleh tekan broadcast list tu, bawah sekali kalau iPhone, dia ada new list. Di situ tuan-tuan boleh masukkan contohnya keluarga, grup keluarga ni. Tuan-tuan masukkan nama keluarga tuan-tuan. Berapa ada, kalau ada 20 orang keluarga, 3. Dia maksimum saudara untuk broadcast list satu grup 256 orang. Bezanya kalau tuan-tuan ambil tadi link untuk ceramah saya ataupun video saya malam ni, tuan-tuan post dekat grup broadcast list, satu kali tuan-tuan post dia akan pergi kat semua 256 orang. Dan saudara, dia orang tak boleh reply. Jadi siapa yang join broadcast list ini, handphone tak hang lah. Dia tak macam kalau join apa ni, grup WhatsApp. Kalau join grup WhatsApp memang telefon kita ni akan hang. Saya ambil contoh lah, saya ada telefon lagi satu ni. Saya ada 600 dekat 700 grup. Memang telefon saya tu dia akan berjalan sini. Dia akan dia macam bursa saham Kuala Lumpur. Memang kalau tuan-tuan add nombor 013-838-7038 yang saya minta tuan-tuan save nombor ni dan kemudian masukkan saya dalam grup WhatsApp tu, itu hanya untuk saya hantar mesej satu hala kepada grup WhatsApp. Saya hantar satu hala je. Tuan-tuan tak boleh reply kat saya. Tuan-tuan boleh reply, tapi memang saya tak boleh baca tuan-tuan, sebab benda tu berjalan je. Dia akan bergerak je, sentiasa masuk mesej. Tapi kalau broadcast list, saudara, dia akan sampai kepada penerima kita tu seolah-olah kita hantar personal message pada dia. Tapi hari ni WhatsApp sudah ada satu lagi yang dipanggil sebagai community. Kalau dalam WhatsApp tu tuan-tuan, tengok bawah sekali ni, tengah-tengah ni, kalau iPhone, dia ada community. Jadi tekan community ni, kita boleh create, atas sekali tu kita boleh create new community. Community ni tuan-tuan, kalau nak ikutkan, dia boleh 1,025 orang saja. Di peringkat awal, community ni, WhatsApp, dia tak aware sangat benda ni. Kalau kita share barcode, contohnya community, sekarang ni kita ada community penerangan UMNO Malaysia nombor 2, sebab yang grup yang pertama dah penuh, saya dah buat nombor 2, ni nombor 2 pun dah penuh, dah kena buat nombor 3. Okay. Dulu, saya boleh add sampai 5,000 orang. Tapi dengan syarat lah, dia ada cara dia. Cara dia tuan-tuan, tuan-tuan kena gunakan apa yang dipanggil sebagai barcode. Barcode. Jadi kalau nak add orang ni saudara, kena hantar barcode dekat orang. Orang scan pakai kamera dia, dia boleh tekan join, dia boleh masuk. Dia boleh masuk di dalam kita punya community. Jadi saya nak beritahu dengan kawan-kawan di peringkat bahagian, kawan-kawan di peringkat negeri, hari ini boleh lupakan dah broadcast list ni, jangan bazir masa. Hari ini setiap kali kita pergi program parti, create satu WhatsApp group, contohnya UMNO bahagian Bangi contohnya, create satu community, create satu community. Dan community ni saudara, dia akan ada barcode macam ni. Dia akan ada barcode macam ni. Jadi screen capture benda ni, print. Contohnya UMNO Bangi, kita buat satu community UMNO Bangi. Setiap kali UMNO Bangi buat program jaman raya dan sebagainya, tak payah lagi nak pening kepala nak mendaftar orang, nak dapatkan data ni tuan-tuan. Kita terus scan, letak benda ni, letak print A4 paper, barcode ni dekat pintu masuk, biar orang scan terus. Bila orang scan ni saudara,
diorang automatik berada di dalam komuniti UMNO Bali. Kalau dah penuh 2,000 orang, pindah. Buat komuniti UMNO Bali 2, komuniti UMNO Bali 3. Kalau daripada sekarang ni kita konsisten, 4 tahun setengah lagi sebelum pilihan raya umum yang ke-16 tuan-tuan. Kita tak payah pening saudara, nak pergi sewa server, nak hantar WhatsApp satu kali, nak kena bayar sampai 19 sen pun ada. Kalau dapat yang murah, yang tak tekan darah ni, boleh dapat 7 sen satu WhatsApp. Benda yang saya ajar tuan-tuan ni semua free of charge. Free of charge. Kalau ahli-ahli parti kita semua memainkan peranan, buat komuniti dia sendiri. Setiap kali saya hantar mesej kepada tuan-tuan, tuan-tuan copy, tuan-tuan paste dalam grup komuniti yang tuan-tuan jaga, saya rasa tak ada sebab kerajaan perpaduan ni boleh tumbang tuan-tuan. Hari ni bila ada orang fitnah kita, contohnya orang kata tentang isu kalimah Allah, padahal isu tentang arahan pentadbiran yang berbeza. Arahan pentadbiran mengatakan bahawa bahan-bahan yang ada kalimah Allah ni tak boleh bawa masuk dalam negara. Tetapi arahan kabinet mengatakan bahawa kalau ada cop untuk umat Kristian saja boleh bawa masuk dalam negara. Jadi bila ada arahan yang berbeza ini, mahkamah memutuskan bahawa CD itu perlu dipulangkan. Tapi diorang manipulate. Diorang kata kita membenarkan bukan Islam menggunakan kalimah Allah. Habis sebab. Bila benda sensasi nak burukkan kerajaan, laju je orang tolong share. Tapi bila kita jawab balik tuan-tuan, orang yang nak tolong share ni berat tangan dia. Tetapi kalau tuan-tuan ada grup komuniti ni, sesedara, sekali post 2,000 orang dapat. Kalau tuan-tuan ada 10 apa ni grup komuniti di setiap bahagian, 20,000 orang akan dapat. Dan ini akan ada multiplying effect tuan-tuan. Jadi kerja kita untuk yakinkan rakyat dan memberikan info yang betul kepada rakyat akan jadi lebih senang. Tapi tuan-tuan, apapun sesedara, setiap ahli parti harus memainkan peranan dalam memastikan kerajaan perpaduan ini dapat kita kukuhkan dan kita kekalkan setidak-tidaknya sehingga pilihan raya umum yang ke-16 tuan-tuan. Kalau semua orang memainkan peranan, insya-Allah saudara, tidak ada apa yang mustahil. Walaupun hari ini saya tahu kawan-kawan di peringkat bahagian kiri, kanan, depan, belakang, saya pun tuan-tuan tak pernah tak pernah saudara tekanan begitu dahsyat untuk mempertahankan UMNO ni. Bukan satu perkara yang mudah, terutama bila kita bekerjasama dengan DAP hari ini. Memang kita tak nafikan, tetapi bila kita dah sediakan jawapan, kita dah sediakan naratif, kalau kawan-kawan yang ada rasa sayang pada parti kita ni boleh bantu sebar tuan-tuan, insyaAllah saudara, kita boleh menang peperangan ini. Tapi kalau kita rasa, aku rasa tak selesa lah dengan DAP ni, kita biarkan pemimpin-pemimpin kita lawan bersendirian, kita tak bantu mereka. Tuan-tuan, kalau kita gagal memenangi kursi-kursi lebih banyak selepas kita bergabung dengan Pakatan Harapan dalam pilihan raya di 6 buah negeri ni tuan-tuan, apa mesej yang akan teman-teman kita baca jika UMNO gagal untuk deliver undi orang Melayu khususnya? Kawan-kawan Pakatan Harapan, mereka mendapat sokongan lebih kurang 97 hingga 98% masyarakat bukan Melayu. Saya yakin mereka boleh deliver undi bukan Melayu untuk menyokong calon-calon daripada Barisan Nasional, khususnya UMNO. Tetapi dalam masa yang sama, mereka mengharapkan juga kita boleh deliver undi Melayu kepada calon-calon Pakatan Harapan. Tapi apa jadi kalau kita membiarkan pemimpin-pemimpin UMNO berjuang secara bersendirian tanpa kita bantu? Nak share, tekan share setiap kali kita buat live ni pun berat tangan. Apa akan jadi tuan-tuan? UMNO tidak akan perform dalam pilihan raya yang akan datang.
Dan jika kawan-kawan kita melihat UMNO gagal untuk tarik sokongan orang Melayu untuk membantu kemenangan mereka, sesedara mereka juga akan pandang UMNO ini sebelah mata. Mereka akan pandang kita sebagai sebuah parti yang menunggu ajal. Dan bila kita dipandang sedemikian rupa, kita jangan salahkan kawan-kawan kita. Macam hari ini kita lihat kawan-kawan kita. Mereka komplain tak dapat bertanding dalam 6 pilihan raya ni. Sebab apa mereka tak dapat bertanding, tuan-tuan? Sebabnya mereka tidak dapat membuktikan bahawa mereka mampu untuk deliver undi bukan Melayu untuk menyokong mereka lebih baik daripada Pakatan Harapan. That's why. Jadi kalau inilah yang berlaku, kalau inilah tanggapan kawan-kawan dalam komponen Kerajaan Perpaduan terhadap UMNO, kalau UMNO gagal deliver undi orang Melayu, berapa kursi yang UMNO akan dapat untuk bertanding dalam pilihan raya umum yang ke-16? Tuan-tuan, akhirnya dah tak banyak kursi yang UMNO boleh bertanding. Itu belum tentu. Daripada jumlah kecil yang kita boleh bertanding itu, berapa kursi yang kita boleh menang, tuan-tuan. Itu sebab saya nak beritahu bahawa pilihan raya di 6 buah negeri ini very crucial. Sangat penting, tuan-tuan, untuk kita pastikan UMNO kena bantu tarik sokongan orang Melayu seberapa banyak yang mungkin untuk memenangkan calon bukan hanya daripada UMNO, bukan hanya daripada BN, tetapi daripada Kerajaan Perpaduan semuanya, tuan-tuan. Penting benda ni. Okey? Ya. Yeah. Tok, yeah. Dia minta yang Datuk bagi pencerahan tentang jawapan DS Azrina Othman, yeah, tentang tiada fail siasatan dibuka mengenai dana judi Perikatan Nasional semasa PRU 15 yang lepas. Sebab cerita ni dari kuis seolah kita memfitnah Perikatan Nasional mengenai dana judi. Okey, ini ialah jawapan yang dikeluarkan oleh SPRM. Dan Dato' Sri Azalina hanya memaklumkan apa hasil dapatan SPRM. Itu je. Saya tak nak komen banyak lah. Cuma yalah, buat masa ni itulah dapatannya. Tetapi bila anak-anak Muhyiddin sudah disiasat, besok lusa ada lagi orang-orang yang terlibat mungkin dalam membayar pihak tertentu untuk buat kata orang tu, daripada hanya 8 cabutan meningkat menjadi 22 cabutan, mesti ada syarikat perjudian yang meraih keuntungan. Betul tak? Betul. Hari ini mungkin bukti tu belum dapat kukuh lagi. Kita tak cakap lah ada orang simpan bukti, tak ada. Cuma mungkin belum dapat lagi. Besok lusa di bawah pentadbiran orang lain, belum tentu bukti itu tak keluar. Itu je mesej saya. Okey, tok. Macam sekarang Hakim Nazlan tak didakwa-dakwa. Besok lusa belum tentu di bawah pentadbiran baru Hakim Nazlan masih lagi dilindungi. Itu mesej dia. Okey? Okey, tok. Alright. Sampai sini tok saya punya soalan semua. Itu je. Yang sebelah sana? Sebelah sini tok. Tok, kita balik pada kita pun ada kawan kita nak masuk live ni, Kezwan. Okey. Okey, silakan Saudara Wan Kuris. Okey, Datuk Najib tok. Ya. Masih lagi ramai tok kawan-kawan kita ni berharapan bahawa hanya satu jalan saja pengampunan diraja untuk melepaskan Datuk Najib. Buat masa ni begitulah. Jadi kecuali kalau Datuk Sri Najib memutuskan beliau nak buat satu lagi semakan kehakiman. Dan saya bersyukur kerana hari ini rayuan Datuk Najib untuk Jonathan Lehman, Jonathan Council, Queen Council Datuk Sri Najib. Mahkamah Persekutuan bersetuju untuk mendengar. Itu satu benda yang bagus.
Jadi adalah juga perkembangan yang positif. Jonathan Laidlaw. Yes. So itu salah satulah. Itu salah satu. Kalau nak buat semakan kehakiman sekali lagi pun boleh. Tetapi yang boleh terus keluar ni kalau sekiranya kebodohan tuanku mempertimbangkan untuk mendengar pengampunan diraja ataupun petisyen pengampunan diraja Datuk Seri Najib. Kalau nak dengar semula pengampunan diraja tu kena mohon tak untuk dapatkan pengampunan tu? Mendengar semula? Untuk pengampunan tu semula. Tidak, tak perlu mohon lagi. Tak perlu mohon. Kerana 3 September tahun 2022 Datuk Seri Najib sudah pun memfailkan petisyen. Cuma petisyen itu difailkan sebelum tempoh menjalani hukuman 1/3. Jadi kalau ikut prosedur biasa memang takkan didengari oleh lembaga pengampunan. Tak boleh. Jadi kita merayu ke bawah diri tuanku supaya tuanku gunakan ihsannya. Kita kena faham bahawa ini hak mutlak ke bawah diri tuanku. Kalau ikut prosedur, lembaga pengampunan hanya boleh didengar selepas menjalani sekurang-kurangnya 1/3. Okey? Kena clear lah ni. Kita dah cakap banyak kali lah kalau ada orang yang tak faham ni. Itulah. Okey. Tak ada lah. Tak ada lagi. Okey. Tadi ada orang masuk ni. Okey, kawan-kawan kita, ada yang nak tanya soalan? Silakan, saya buka sekejap. Ada soalan dekat YouTube ke dekat ni? Semalam kepala otak apa benda ni? Kenapa Anwar cakap tak nak tolong Datuk Seri Najib? Ini siapalah buat fitnah ni? Tak pernah pun Datuk Seri Anwar Ibrahim kata tak nak tolong Datuk Seri Najib. Tak betul tu. Kalau dia cakap tu sebelum pilihan raya, sebelum kita bersama dengan kerajaan perpaduan, itu munasabah. Kita pun macam-macam cakap pasal dia. Tetapi selepas kita bentuk kerajaan secara bersama, tak ada, tak pernah lagi. Okey? Tu ada orang kata bahawa Datuk Najib sepatutnya ditahan di rumah tu sebab dia tahanan politik. Itulah saya cakap. Siapa yang kata dia tahanan politik? Kita yang kata dia tahanan politik. Tetapi dari segi sudut undang-undang, adakah dia tahanan politik? Tahanan politik ni saya nak beritahu contohnya. Kalau dulu ada Akta Keselamatan Dalam Negeri ataupun ISA. Bila contohnya kita memberi ancaman kepada ahli-ahli politik macam Mahathir, dia tahan kita tanpa bicara. Itu boleh dikira sebagai tahanan politik. Bila Aung San Suu Kyi, dia ditahan tak boleh keluar rumah. Itu dikira sebagai tahanan politik. Tetapi kes Datuk Seri Najib ni ialah kes kesalahan jenayah. Kita memang cakap Datuk Najib tahanan politik. Sebab apa kita cakap Datuk Najib tahanan politik? Sebab pendakwaan terpilih, sebab pendakwaan bermotifkan politik, pendakwaan berniat jahat-jahat, malicious prosecution. Tetapi dari segi sudut undang-undang perundangan, mereka mengatakan bahawa Datuk Seri Najib melalui proses perundangan. Walaupun kita tahu proses itu tidak berjalan dengan baik. Kerana pelantikan hakim-hakim pun tak mengikut prosedur. Hakim yang ada kepentingan peribadi pun diangkat menjadi hakim. So itu kita cakap. So tak boleh apa yang kita cakap tu, kita nak undang-undang tu ikut cara kita. Tak boleh. Tapi kita harap dengan apa yang kita sampaikan setiap hari. Dan rakan-rakan pun
kena juga memainkan peranan. Eh? Dia kena kena highlightkan benda ni di Facebook, di YouTube, apa yang berlaku kat atas Tun Najib ni, supaya setidak-tidaknya baginda tuanku pun tahu bahawa ramai orang dah sedar bahawa Datuk Sri Najib ni dianiaya. Tapi kalau kita tak buat apa-apa untuk meningkatkan kesedaran rakyat terhadap penganiayaan yang berlaku kat atas Datuk Sri Najib, tak ada orang cakap pasal Datuk Sri Najib selepas Datuk Sri Najib dipenjarakan. Kalau tidak ada orang yang sebut berulang kali, maka akhirnya kebawahan itu aku merasakan bahawa betul lah orang tak nak dia dibebaskan. Sebab hari ini kita suruh dia orang isi petisyen mahkamah, petisyen untuk membebaskan Datuk Sri Najib. Jumlah yang isi untuk menyokong pembebasan 24,000 orang. Jumlah yang mengisi untuk tak nak bagi bebas 134,000 orang. Jadi kebawahan Beritahu Aku dia nak bersandarkan pada maklumat yang mana satu. Jadi kita pun kena berlaku adil juga kepada kebawahan Beritahu Aku. Kena faham begitu. Okey. Okey, saya minta sahabat-sahabat minta tolong. Tak ni pasal video lompat parti di Sabah ni tu. Telah di kata dapat sokongan lah. Dah. Alhamdulillah rang undang-undang lompat parti di Sabah telah pun diluluskan. Maknanya lepas ini tidak ada lagi lah cerita-cerita orang-orang di sana nak lompat parti. Alhamdulillah. Okey. Okey, ada lagi? Tak. Cuba. Pasti tak ada. Tak. Hari minggu lompat parti di Sabah tu sama tak? Bersetari dengan lebih kurang samalah. Lebih kurang sama aja. Okey, minta tolong share. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.